Baik, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita berada di langkah yang kelima. Adakah barang kita dah tiba ke warehouse MyWow ataupun belum? Caranya mudah sahaja, tuan-tuan. Tuan-tuan hanya perlu pergi dekat bahagian dashboard MyWow. Tuan-tuan tengok dekat sini, status ni. Total shipment, awaiting payment, total spend dan a new arrival parcel. Kalau kata, dekat sini dia dah type, dia dah tulis dekat sini status new arrival parcel, ada satu barang telah tiba ke warehouse. Bukan warehouse dekat Malaysia eh. Ini masih lagi dekat China. Barang tersebut telah tiba ke warehouse kami di China. Okay, klik dekat view details. Dekat view details, seperti mana yang saya tunjukkan tadi, awal-awal tadi bila kita create parcel, dekat atas ni adalah waiting. Once barang kita dah tiba dekat warehouse MyWow, status tersebut akan berubah daripada waiting kepada arrive. Okay, jadi nak tengok lebih details tentang status barang anda, tekan dekat view. Dan ini merupakan details barang anda. Ini parcel ID ataupun airway bill number tadi dekat bawah. Okay, baik, jenis barang adalah normal goods. Okay, ini semua details yang telah kita hantar tadi. Dan yang paling penting dekat sini akan ada information tentang berat barang. Sebelum ni tak ada eh. Tapi sekarang bila barang tu dah sampai dekat warehouse MyWow, pekerja kami dekat MyWow, tim kami dekat MyWow di China, dia akan timbang produk tersebut. Dan untuk item ini, berat dia adalah 0.2 kg. Okay, baik. Tuan, selepas ni apa yang perlu kita lakukan adalah, tuan-tuan, kita akan create shipment. Create shipment ni maksud kata barang tu dah sampai dekat warehouse, kita perlu settlekan. Kita nak create shipment untuk kita hantar pula, kita nak bagi tahu dekat pihak warehouse, okay, sekarang ni saya nak barang ni dihantar pergi ke Malaysia. Okay, tekan dekat create shipment, dekat shipment, klik dekat create new. Okay, baik. Sekarang ni saya tunjukkan satu contoh barang sahaja. Kalau kata tuan-tuan membuat pembelian 5 barang, 6 barang, akan dikeluarkan list dekat sini. Akan keluar list panjang dekat sini. Okay, ini parcel ID 1, 2, 3, mungkin ada 6, 7. Tuan-tuan ada dua pilihan. Sama ada memilih untuk bayar satu-satu ataupun nak bayar semua sekali pun tak ada masalah. Maksudnya, tuan-tuan mungkin beli phone holder, mungkin beli kasut sepasang, mungkin beli t-shirt sehelai, mungkin beli casing phone satu. Bila barang tu dah sampai dekat warehouse MyWow, tuan-tuan boleh shipping semua sekali. Faham eh? Tuan-tuan boleh shipping semua sekali. Jadi, ianya lebih jimat. Sebab kalau tuan-tuan shipping satu-satu item, minimum charge yang akan dikenakan adalah 1 kilo. Takkan nak shipping satu phone holder letak dalam kereta yang berat dia 0.2 kg, 200 gram, tuan-tuan nak bayar 25 yuan. Mestilah tak nak, mestilah nak jimat. Jadi cara dia adalah kita boleh consolidate shipping. Consolidate shipping ni maksudnya tuan-tuan beli daripada banyak seller, hantar ke satu warehouse, iaitu warehouse MyWow tu sendiri. Dan dekat sini tuan-tuan klik. Ni macam ni contoh saya tunjuk, ada satu je lah kan. Kalau ada banyak barang, tuan-tuan klik je semua yang barang-barang yang telah arrive dekat warehouse MyWow. Klik. Okay. Kemudian yang menariknya juga dekat sini tuan-tuan, kalau dekat Taobao, tuan-tuan boleh set address sebanyak 20 address. Jadi sekarang ni kalau tuan-tuan siapa yang nak buat bisnes secara dropship apa semua, kita boleh hantar barang itu terus pergi kepada customer. Okay, tak payah datang kepada tuan-tuan, lepas tu baru nak shipping, nak post laju pula pergi kepada customer. Yang pertama, kos dia tinggi. Sebab kita nak bayar post laju pula, betul. Yang kedua, kos masa. Customer ni kalau boleh, dia bayar hari ni, semalam barang tu sampai. Kalau boleh macam tu. Tapi sekarang ni, kita ada satu cara yang lebih efektif, cara yang lebih jimat. Saya kongsikan rahsia ni kepada anda. Tuan-tuan, beli barang daripada Taobao, dapatkan pre-order. Kalau customer kita duduk kat Johor, saya sekarang duduk di KL, customer saya duduk di Johor, saya boleh setkan, saya boleh letak alamat dia terus kat sini. Sekarang ni ada own address, ada satu alamat, alamat saya sajalah. Kalau nak tambah alamat, tuan-tuan pergi dekat bahagian list of address, add new address. Contoh sekarang, saya nak hantar dekat customer saya di JB lah sebagai contoh eh. Okay, saya letakkan lah nombor telefon dia ke. Okay, ni tipu-tipu je lah ni. Saya letak je lah eh. Saya letak contoh alamat dia di mana lah. Mana JB, JB, JDT, JDT. Okay, ada kat sini. Contoh. Contoh je lah eh. Dan percaya, pergi dekat bahagian shipment tadi balik.
Okey, tuan-tuan boleh edit ataupun delete alamat, boleh masuk sebanyak mungkin alamat yang tuan-tuan nak nak letak. Kalau macam banyak sangat dah tak pakai, tuan-tuan boleh delete. Tak ada masalah. Ini kelebihan MyWow yang tak ada dekat Taobao. Pergi dekat bahagian shipment. Okey, create new. Tuan-tuan dah tengok barang, contoh barang ni, phone holder ni barang customer saya daripada Johor beli. Jadi kita boleh klik dekat own address, saya nak hantar pergi dekat Paris. Ha, ini customer saya. Dan kita boleh select by air ataupun by sea. Sekarang saya nak hantar by air. Selesai semua, saya akan klik submit. Dan kita telah berjaya selesai untuk langkah yang kelima. Ha, dan kita akan tengok apakah yang akan berlaku selepas ini. Okay, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, selepas kita dah create shipment, okay, barang tersebut, status barang ini akan termasuk dalam kategori processing. Dalam kategori processing ni, pihak MyWow akan proses barang anda yang mana kita dah tahu barang tersebut nak hantar pergi kepada siapa. Nak hantar dekat anda sendiri ataupun nak hantar kepada alamat yang anda mahukan. Ataupun kalau tak yakin, klik dekat view. Okay. Anda hanya perlu klik dekat view dan kita akan tengok apakah yang berlaku. Okay. Yes, ini dia tuan-tuan. Barang yang telah kita beli, ini statusnya. Dan shipping address, tuan-tuan boleh hantar ke alamat anda sendiri ataupun hantar kepada alamat customer ataupun family ataupun buyer anda sendiri. Okey, selesai. Sekarang kita pergi dekat dashboard. Kita hanya perlu tunggu berapakah payment yang perlu kita bayar untuk kita selesaikan proses di MyWow ni. Okey, sekian saja untuk step yang kelima. Kita jumpa di step yang keenam.